KPM. Pusing ke dalam ke? Macam ni. Kemudian macam ni. Okey, macam ni, macam ni, macam ni. Alah, Maira, Nisa rasa Nisa macam tak yakin sangatlah dengan tarian ni. Maira rasa Nisa boleh buat tak tarian ni? Boleh. Terima kasih Maira, tapi Nisa rasa lagi yakin kalau kita ajak cikgu bimbing kita kat sini. Okey. Okey, baiklah, jom kita cari mana cikgu kita. Cari cikgu, terjenguk-jenguk, terjenguk-jenguk. Siapa tadi cikgu? Cikgu. Cikgu, dia panggil macam tu je. Cikgu, siapa? Kat depan. Ingatkan kat belakang. Saya minta maaf, Cikgu Fatih. Selamat kembali ke Direk TV KPM dalam Kurikulum Kesenian Seni Tari Direk TV KPM. Saya tadi sebenarnya cuba-cubalah nak buat tarian baru. Betul? Dengan Maira. Tapi saya tak yakinlah cikgu. Makanya saya seru Cikgu Fatin ke Didik TV sekali lagi untuk kita sama-sama belajar satu lagi tarian baru, teknik baru dan juga kemahiran baru untuk kita sama-sama cuba. Betul. Dengan murid-murid di rumah. Jadi Cikgu Fatin, apa yang kita nak belajar pada hari ini? Kita akan belajar tarian canggung. Wah, saya rasa tak sabar. Macam biasa, setiap episod saya suka nak belajar benda baru. Betul. Sebab saya suka nak tambah pengetahuan saya. Bercakap mengenai pengetahuan. Hari ini, tarian canggung, saya pasti, saya yakin, saya confident. Sebenarnya yakinlah. Bahawasanya ada cerita di sebalik. Mesti ada siapa yang pengasasnya. Betul. Asal-usulnya bagi tarian canggung ini. Jom cikgu, kita nak kongsikan dengan murid-murid di rumah. Cikgu kongsikan sedikit, okey? Baik. Tarian canggung ini berasal daripada Perlis. Jadi kita pengasas daripada tarian canggung ini adalah Encik Wan bin Cik Mat. Okey, kita boleh lihat apa ni, tokoh Encik Wan bin Cik Mat ini bercerita tentang sinopsis tarian ini, bagaimana tarian ini diciptakan, macam mana tarian ini berkembang. Menarik tu Cikgu Fatih. Jom sama-sama kita tonton sebuah video khas yang telah kita sediakan. Betul. Untuk penonton di rumah murid-murid. Jom sama-sama kita saksikan. Okey, jom. Tarian canggung ni boleh katakan dunia tu saya tak mau katalah kan. Jadi yang saya tahu tiap-tiap tahun semasa tu tarian canggung tiap-tiap tahun berada di Kuala Lumpur untuk pelancong-pelancong di seluruh dunia mai tengok apa-apa panggil apa Malaysia Fest. Yang kita kata selamat apa melawat Malaysia lah kot macam tu lah kan. Mesti-mesti negeri pergi lah kan. Polis dia tunjuk tarian canggung sepanjang jalan. Semua pelancong-pelancong daripada luar dunia ni tengok tarian canggung macam mana. Termasuk saya sendiri lah menari dengan dua tiga pasang di sana. Cuma polis dimintakan tarian canggung. Saya pun banyak tarian canggung. Daripada situlah ilham saya dengan dua tiga orang kawan macam mana kita nak pemudahkan tarian canggung di Kuala Lumpur. Jadi saya pun keluarlah ilham, kita lah mai pakat kawan-kawan semua kita buat tarian canggung. Tapi kawan-kawan yang menolong saya dalam tarian canggung untuk cipta tarian canggung ni sama-sama ni dah meninggal banyaklah. Jadi di situlah tarian canggung saya mengilhamkan dan juga termasuk salah seorang daripada inilah yang Cik Anan Neri pun besar jadi anak murid saya dan kadah-kadah apa semua ni banyaklah boleh kata muzni-muzni tu semua daripada anak didik saya lah sebagai seorang penari.
Menarik tak apa ni yang apa ni tokoh kita ceritakan ya, tadi? Sangat, sangat menarik. Ha. Daripada tarian tu, daripada asas dia, daripada Inang, ya, kita karyakan dia menjadi satu pergerakan yang baru. Betul pada tu masa dahulu. Maknanya kan Cikgu Fatin, dari tarian yang begitu asas, dia berkembang kepada tarian yang lain pula. Betul. Ha. Wah. Tercengang saya di sini, Cikgu. Daripada dulu lagi sebenarnya. Peni Inang ini, kita dipanggil tarian ronggeng. Ronggeng? Ya. Ronggeng tu dia merangkumi semualah, iaitu tarian Inang, tarian asli, iaitu tarian ataupun tarian senandung dan tarian joget. So selepas daripada tarian ronggeng ini ditarikan oleh apa ni kaum-kaum ibu dan kaum-kaum ayah ketika dahulu, di pesta keramaian, di macam-macam majlis. Di pesta muda-mudi ada? Ya, ada. Macam Pak Mak punya menari macam ni. Itulah terciptanya tarian ronggeng itu. Dan daripada tarian ronggeng itulah tercipta tarian asas Inang. Dan asas Inang itu terciptalah tarian canggung. Bagaimana dengan alat muzik yang digunakan dalam menghasilkan muzik ataupun lagu bagi tarian canggung ni, Cikgu? Kebanyakan semua tarian ronggeng ataupun tarian Inang, tarian joget dan tarian zapin, dia akan menggunakan gong. Baik. Menggunakan rebana. Rebana. Menggunakan violin. Violin. Dan menggunakan alat muzik accordion. Accordion. Baiklah. Jadi betul, apa yang ada di hadapan kita ini adalah antara aksesori yang saya kira tidak jauh larinya dari apa yang penari tarian Inang pakai. Betul tak, Cikgu Fatin? Betul. Apa yang ada di hadapan kita ni? Sama juga macam episod yang lepas Cikgu terangkan, cucuk sanggul. Macam cucuk sanggul yang Nisake pakai ini, tidak semestinya kita menggunakan bentuk yang sama. Baik. Kita ada bentuk yang lain. Begini, Cikgu angkat sekejap. Ini adalah salah satu contohnya. Kebanyakannya ada yang menggunakan ini, ada yang menggunakan bentuk yang sebenarnya. Betul, ada yang benda. Tapi dokoh juga, kita tak apa ni menggunakan bentuk ini adalah dokoh. Itu penting. Bentuk dokoh, ini adalah salah satu bentuk dia lah. Dan ada macam-macam lagi bentuk dokoh. Ini salah satu kalau kita lihat pada bobi punya. Ini adalah motif wow. Motif wow. Ini kita mungkin ada sampin. Betul. Sampin dan juga macam biasa kita ada tanjak. Betul. Dan ada beza tanjak orang-orang besar seperti sultan dan kepada rakyat marhaim. Baiklah, saya pasti murid-murid di rumah dah tak sabar nak belajar asas, nak mula menari tarian canggung. Jadi jom kita berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali ke core kurikulum kesenian seni tari di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Hai semua, kembali menonton kurikulum kesenian seni tari Didik TV KPM. Tetap saya dengan je pembasmi kuman saya. Kerana sebelum apa-apa aktiviti yang dilakukan, jangan lupa kita nak kena sanitasi tangan kita. Betul. Tadi rakan-rakan penari kita dah pun sanitasi. Jadi jangan lupa, saya nak letak kat mana ni? Saya nak buat magic ni. Satu, dua. Terima kasih. Baiklah. Jangan lupa semua ini adalah bukan lagi norma baru tetapi perkara normal, perkara kebiasaan. Norma yang kita campak-campak ni. Baiklah. Tak apa, dia magic jadi dia datang balik. Betul. Baiklah, hari ini kita nak belajar tarian canggung. Betul. Jadi saya dah bersedia, rakan-rakan penari kita pun sudah sertai kita, murid-murid di rumah semua bangun. Dah nak tak nak duduk, bangun. Kita bersemangat nak bersedia. Semangat sikit. Semangat sikit. Jadi jom Cikgu Fatin, kita nak mulakan dengan langkah yang pertama. Okey. Kalau tarian untuk tarian canggung, baik. Tangan dia berbeza sedikit. Berbeza? Okay. Macam mana tu Cikgu? Kalau untuk lelaki masih lagi mengekalkan, tetapi tangan dia ada bengkokkan sedikit awak punya ibu jari, okey? Baik. Kalau untuk lelaki, Cikgu buat demo untuk lelaki sikit, okey? Baik. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, tapi untuk perempuan, kita ada gelung tangan kita. Gelung tangan. Cuba kita buat gelung tangan kita. Gelung satu, tangan. Dua, tiga, empat. Okay, kita buat tangan saja dulu. Tangan lelaki dulu. Buat bahagian lelaki. Baik. Perempuan kita buat bahagian perempuan. Okey. Jom murid-murid kita lakukan bersama-sama. Okey. Jom. Lima, enam, tujuh, lapan. Kita buat tangan dulu. Tangan dulu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey? Boleh? Boleh. Okey. Kita buat
sekali dengan kaki. Baik. Ada masalah ke? Tak ada masalah. Okay, ada masalah. Okey, tak boleh. Ada masalah. Boleh-boleh okay. Di rumah. Okey. Kita gabungkan tangan dengan kaki. Kita tengok macam mana. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Daripada pergerakan tadi, kita masuk ragam kedua untuk tarian canggung. Baik. Oh, tadi ragam pertama. Ya, betul. Okey, ragam kedua. Okey, ragam kedua. Lelaki, nanti cikgu akan tunjukkan. Baik. Cikgu akan tunjukkan ragam perempuan dahulu. Okey, boleh? Okey, ragam perempuan kita buat 1x8 untuk setempat. Ya. Ni cikgu tunjuk demo dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian, letakkan kaki kanan di hadapan. Kemudian kita turunkan perlahan-lahan. Tetapi tangan stay juga kita saup ke dalam. Okey, cikgu tunjuk demo dulu. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boleh? Saya rasa boleh. Boleh? Okay. Itu untuk tarian lelaki dan wanita. Betul. Kalau lelaki untuk macam mana? Untuk lelaki, lelaki hanya pusing dulu. Pusing dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Masa ini, perempuan akan duduk, lelaki akan pusing. Pusing. Ya, betul. Tapi Derek jangan pusing jauh sangat. Ini bukan bulatan Putrajaya. Besar pula dia pusing nanti. Okey. Boleh. Kita try buat. Mari. 5, 6, 7. Kita setempat dulu. Baik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Duduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lepas tu, selepas itu kita akan terus duduk ke bawah. Duduk ke bawah. Okey, daripada sini kita akan duduk ke bawah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, daripada sini kita tolakkan kaki lutut ke bawah. Okey. Tolakkan lutut ke bawah. Bawah. Tarikkan ke dalam. Ke dalam. Betul? Lepas tu, turunkan badan je. Turunkan badan. Tetapi pergerakan tangan sama. Okey, boleh? Okey, daripada atas. Daripada atas. Baik. Okey. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Masuk ragam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan saya macam nak kena berlatihlah cikgu menggunakan muzik. Kita nak seru? Boleh juga. Jom. Kita buat dengan muzik. Okey. Mari. Okey. Hang muzik. Hang muzik. Wow, macam tu. Baguslah. Kan? Kita pusing. Kita pusing dulu. Kita bagi kata selamat datang dulu kepada semua orang untuk membuat persembahan. Baik. Okey. Kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri. Tempat dulu ya. Cikgu akan bagi tahu apabila awak nak duduk. Baik. Sempat lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lagi. Habiskan ni. Kita masuk pantun baru kita tu. Okey. Masuk rakan 2. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teruskan lagi. 4, 5, 6, 7, 8. Jadi boleh dengar saja betul. 6, 7, 8. Okey, terus bangun. Cuba terus bangun. Cikgu tak ajar lagi bangun kan? Terus cuba terus bangun. Okey. Boleh. Boleh tadi saya. Macam mana tadi saya cikgu hilang dah. Bekongkang dah. Okay. Saya rasa murid-murid di rumah dapat mengikuti langkah-langkah yang kita ajar sebentar tadi. Betul. Kita beri mereka masa, kita berehat sebentar. Kita kembali selepas ini dalam kurikulum kesenian seni tari Didik TV KPM.
Didik TV KPM. Didik TV KPM. Dalam pesta muda mudi bertemasya dan tak nak lebih-lebih memandangkan tarian canggung ni berkembangnya mungkin dari ronggeng ya, kemudian jadi inang, kemudian berkembang lagi menjadi tarian canggung. Kembali menonton kokurikulum kesenian seni tari Didik TV KPM. Wah, sungguh seronok murid-murid di rumah mencuba asas tarian canggung yang telah kita pelajari sama-sama sebentar tadi. Dan kita akan belajar ragam yang seterusnya. Silakan Cikgu Fatin. Ragam seterusnya adalah okey, ragam dia cikgu akan tunjukkan. Baik. Demo sahaja dulu, okey? Boleh. 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey? Dia asal saya kembali ke depan tu saya dah lega dah. Okey, untuk lelaki dengan perempuan sama je. Sama saja. Cuma perempuan dia ada tutup sikit dia punya ni. Kalau lelaki dia ada besar dia. Kembang lagi. Boleh. Kembang, nampak eh? Nampak macam gagah sikit. Betul. Macam tu. Try. 1 5 6 7 8. Kita ke kanan dulu. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Kalau nak tahu tangan dia macam mana, tangan dia kita lambung angin. Lambung. Ni dia panggil lambung angin. Baik, kita beri peluang kepada penari-penari kita hari ini untuk tunjukkan bagaimana tarian mereka kalau dipasangkan lelaki dan wanita. Cikgu, betul. Kita seru cikgu. Seru. Hang music, hang please. Hang music. Kita beri. Okay. Beri kan. Betul-betul. Awak kena pusing. Dah jadi pokok cikgu. Sambil tu kita tengok macam mana pergerakan dan pergaulan antara lelaki dan perempuan. Perbezaan. Baik. Lelaki akan nampakkan kegagahannya dan perempuan akan nampakkan keayuannya. Bagus. Ewa. Ya, pandai. Bagus, bagus, bagus. Begitulah menari. Cantiknya tarian dia. Ewa. Wah, ini sakit bagus eh. Tak jadi pokok kat situ. Tak pokok. Okey, pusing lagi. Pandai. Good. Okey, inang. Dekat sikit, dekat sikit. Dekat sikit dengan girl. Betul. Betul. Belum lagi berdiri, Myra. Bawa lagi. Ini baru berdiri, Myra. Jangan cepat sangat berdiri. Baik. Okey. Jadi dia pergi tempat dia balik. Okey, inang saja. Rapat sikit, rapat sikit. Macam tadi, rapat lagi. Ewa. Itu dia. Okey. Itu dia. Okey, ragam satu lagi. Ragam satu lagi. Mungkin boleh bertemu. Bertemu. Ke depan, betul. Oh, macam tu. Macam ni pun boleh. Betul. Okey, buat ragam satu tapi pusing. Kita pusing. Agam satu, pusing lelaki dan perempuan. Lelaki dan perempuan, jangan shock sendiri, Dede. Jangan langgar. Dede, jangan shock sendiri. Ya. Yeah. Okey, sekejap. Okay. Balas balik. Okay. Balas dia. Betul. Wah. Balas balik sini. Okey, betul. Okey, pandang depan, rapatkan awak berdua. Okey, good. Agam satu lagi. Masuk ragam dua. Kejap, eh? 5, 6, 7. Ragam dua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, bangun. Bangun, bangun. Dekat sikit. Pusing, pusing. Ya, pos. Cikgu tahu ni. Okey, kita ke depan balik. Kita ke depan balik. Wah. Menari-nari kita. Nampak? Bila pelajar-pelajar
belajar di rumah, buat apa ni latihan dengan bagus, cikgu boleh order je. Okey, ragam satu, ragam dua. Ha, buat saja. Ha, nampak? Lepas tu kita pun masuk. Kita masuk. Ha, ragam satu itu. Tak boleh bagi. Ha. Jadi anak-anak muda, inilah masa untuk kita belajar asas kepada tarian tradisional. Hari ini tarian canggu. Canggu, betul. Saya tengok mereka macam seronoknya. Tak apalah, saya berpasangan dengan cikgu pun saja. Tak ada masalah. Baik. Okay. Sebelum tu boleh tak cikgu nak ceritakan tentang nilai-nilai murni dalam apa ni ini dalam episod kali ini? Boleh, boleh. Tak ada masalah. Silakan cikgu. Nilai-nilai murni yang murid-murid di rumah boleh dapat adalah kita perlu yakin dengan pergerakan yang kita lakukan. Walaupun pergerakan itu tidak serasi dengan diri kita, apabila kita membuat latihan, kita akan yakin dengan pergerakan yang kita lakukan, okey? Betul tu. Buat latihan banyak-banyak agar kita hafal. Ha, kiri ke kanan, kiri ke kanan, betul ke, keluar ke, tak ada. Betul. Itu yang kita nak tahu, betul. Dan kita nak kemaskan langkah tari kita. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Fatin dan juga rakan-rakan tari kita Maira dan juga Didik. Terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan kami di kokurikulum kesenian seni tari Didik TV KPM. Terima kasih semua yang menonton. Kalau adik-adik nak kongsikan hasil seni ataupun karya seni tari anda, jangan lupa muat naik di laman sosial dengan hashtag seni untuk semua. Jumpa lagi dalam Kokurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM.